Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca malam ini kita memperhatikan lebih ke amount hujan yang terkumpul selama 12 jam. Didapati keamatan hujan di sini yang berwarna merah di kawasan daerah Rompin mendapati hujan lebih tertumpu di kawasan tersebut. Diikuti di kawasan sekitar Pekan, Bentong, Maran Bara, di kawasan keseluruhan Negeri Sembilan, Melaka, Johor dan sedikit di Hulu Langat, Sepang dan juga Kuala Langat. Berdasarkan carapan hujan terkumpul iaitu sehingga jam 7 malam didapati di negeri Pahang, Rompin iaitu mencatatkan angka yang tertinggi iaitu sebanyak 183.8 mm, diikuti di negeri Johor, Mesing dan juga negeri Pahang daerah Pekan. Bagi amaran cuaca bahaya pula, MM Malaysia masih lagi mengekalkan amaran tersebut iaitu melibatkan negeri di kawasan daerah Mesing dan juga Kota Tinggi. Dijangka mencapai tahap hujan lebat berterusan dan dengan jumlah hujan boleh melebihi 240 mm dalam sehari. Diikuti berwarna jingga iaitu amaran cuaca buruk, warna kuning amaran cuaca waspada. Kesemua amaran ini berkuat kuasa sehingga 15 Disember 2019. Bagi keadaan laut pula, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora. Warna kuning kategori pertama, warna jingga kategori kedua, warna merah kategori ketiga. Namun kita harus berikan lebih tumpuan di kawasan perkapalan Tioman, Reef South dan juga Labuan kerana ia meliputi perairan Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor Timur sepanjang perairan Sarawak dan juga Sabah Barat. Bagi warna jingga kategori kedua ini iaitu angin berkelajuan sekitar 50 hingga 60 km sejam dan juga ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 m. Ia adalah berbahaya ke atas semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuklah menangkap ikan dan juga perkhidmatan feri. Bagi warna kuning ini pula, amaran kategori pertama iaitu angin berkelajuan sekitar 40 hingga 50 km sejam dan juga ketinggian ombak boleh mencapai sehingga 3.5 m. Ia adalah berbahaya ke atas bot-bot kecil, sukar laut dan juga rekreasi laut. Kesemua amaran kategori kedua dan juga kategori ketiga ini berkuat kuasa sehingga 16 Disember 2019 kecuali kategori pertama dilanjutkan sedikit sehingga 17 Disember 2019. Baik, keadaan cuaca semasa pula dapat diperhatikan hujan masih lagi berterusan melibatkan di kawasan negeri Pahang iaitu Kuantan, Pekan, Rompin, Maran Bara dan juga sedikit di Bentong. Namun demikian, hujan ini masuk sedikit di sempadan di antara Pahang dan juga Selangor iaitu di Hulu Langat. Juga terdapat di daerah Jelebu dan juga Jempol. Namun yang demikian, alhamdulillah hujan yang terdapat di Johor sudah beransur-ansur reda. Namun begitu, terdapat hujan sedikit di kawasan pesisir pantai dan juga perairan Johor Timur. Di Sabah dan Sarawak pula, hujan sedikit terdapat di kawasan Kuching, Samarahan, Serian, Betong, Sarike, Pedalaman Kapit, Mukah, Bintulu, Miri dan juga Limbang. Di Sabah pula, hujan ini lebih bergerak ke arah barat Sabah iaitu Pantai Barat dan juga Kudat. Bagi model ramalan cuaca pula, kami dapati hujan yang sedang berlaku di Pahang dan juga Johor dijangka akan bertambah reda menjelang keesokan paginya. Sekian dahulu laporan cuaca buat malam ini. Dapatkan informasi cuaca di laman sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdullah Aizat. Assalamualaikum.